Shalom saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan Yesus. Puji Tuhan, kita bersama di dalam firman Tuhan renungan harian kita lagi pada saat ini. Kita berdoa, Tuhan Allah Bapa kami di syurga, terpujilah Engkau ya Tuhan, memberkati kami dan melindungi kami, jagai kami sehingga kami mengerti firman-Mu ini. Biarlah kami tahu apa yang Tuhan ingin sampaikan melalui renungan yang telah tersedia ini. Terima kasih ya Tuhan, kami berdoa atas nama Yesus Kristus. Amin. Judul firman Tuhan kita pada saat ini adalah Tuhan atas kata-katamu. Dalam Efesus 4 ayat 29, janganlah biarkan kata-kata yang kesat keluar dari mulutmu, tetapi lafazkanlah teguran baik yang membina mengikut keperluannya, supaya membawa berkat kepada yang mendengar. Perkataan korup, kata-kata yang kesat dalam bahasa Yunani, asal dari Perjanjian Baru, secara literal berarti tawar, tanpa garam kasih karunia, dan oleh itu tidak bernilai. Ia mengingatkan saya mengenai sebuah cerita yang saya pernah dengar mengenai seorang pemuda yang memberitahu kepada seorang lelaki yang lebih bijak. Seorang sahabat kita bercakap buruk tentang kamu. Oh, benarkah? Balas lelaki yang lebih tua itu. Baiklah, sebelum kamu memberitahu saya apa yang dia katakan, pastikan ia melewati 3 pintu. 3 pintu? Ya. Pintu pertama ialah kebenaran. Adakah kamu pasti bahwa apa yang kamu beritahu saya itu adalah benar, betul-betul benar? Saya tidak pasti. Saya mendengarnya dari beberapa jiran. Pintu kedua ialah kebaikan. Bolehkah informasi kamu itu melewati pintu kebaikan? Adakah apa yang kamu akan beritahu saya itu baik bagi saya? Atau bagi sesiapapun yang lain yang mendengar? Tidak, malahan ia adalah sebaliknya. Pintu yang terakhir, yang ketiga, kata orang bijak itu dipanggil perlu. Adakah perlu bagi saya untuk mengetahui apa itu yang sangat mengganggu kamu? Tidak, kata lelaki muda itu dengan perlahan. Baiklah, kata sahabatnya, jika ia tidak benar, tidak baik dan tidak perlu, mari kita kuburkan mengenainya dalam sifat pelupa. Apabila ia berkaitan dengan hubungan kita dengan pasangan kita, dengan orang-orang yang kita kasihi, dan sahabat-sahabat, kita harus berhati-hati berpikir mengenai apa yang kita akan katakan sebelum bercakap. Terdapat sebuah ungkapan yang berbunyi, kamu adalah hamba kepada kata-kata yang kamu katakan, tetapi Tuhan atas kata-kata yang kamu tidak katakan. Walaupun sukar untuk menahan kata-kata yang kita inginkan katakan, namun adalah mustahil untuk menarik kembali kata-kata yang sudah keluar dari mulut kita. Rasul Paulus mengingatkan kita akan kepentingan mengucapkan kata-kata yang baik dan membina orang lain. Fikirkan apa perkara-perkara positif yang kamu boleh katakan kepada pasanganmu dan mengenai pasanganmu yang akan mengesankan mereka, mendorong mereka, dan menguatkan mereka. Fikirkan apa yang kamu boleh lakukan untuk membantu anak-anakmu mengembangkan harga diri yang baik dan teguh. Paling penting, fikirkan tentang apa yang kamu boleh katakan kepada orang yang kamu kasihi dan orang lain yang akan membantu mereka mengalami kasih karunia Tuhan dalam hidup mereka. Jangan menjadi hamba kepada kata-katamu, jadilah Tuhan atasnya. Tuhan Allah Bapa di surga, bantu aku untuk menggunakan semua yang kukatakan untuk menguatkan, mendorong dan membina orang lain, tidak pernah menghancurkan sesiapapun. Firman Tuhan renungan yang baik bagi kita. Jadikan kata-kata kita kata-kata yang membangun, membina, mendorong, menguatkan. Bukan menyakitkan, bukan menjatuhkan, atau memburukkan orang. Semoga firman Tuhan hari ini menjadi nasihat, kekuatan bagi kita, keluarga kita, diri kita. Tuhan berkati.
Mari berdoa. Tuhan kami di surga, kami bersyukur dengan firman-Mu yang berkata bahwa semua kata-kata kami harus dengan kata-kata yang baik, menguatkan, bukan kata-kata yang menjatuhkan. Terima kasih Tuhan atas nasihat-Mu ini. Biarkan kami mendengar dengan baik, kami memahami dengan baik. Terima kasih Tuhan, kami serahkan diri ini kepadamu, keluarga kami kepadamu. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin.